pihak polis mengesan pemandu lori yang didakwa menyebabkan kemalangan membabitkan penunggang motosikal di Jalan Kampung Parit Tinggi Beting, Kuala Pilah Negeri Sembilan pada Selasa. Ketua Polis Daerah Kuala Pilah Superintendent Amran Muhammad Ghani berkata, kejadian sekitar jam 5.17 minit petang itu berjaya dirakam melalui kamera papan pemuka sebuah kenderaan sebelum ia tular di laman sosial. Siasatan awal mendapati melalui rakaman tersebut, kelihatan sebuah lori bernombor pendaftaran tidak pasti telah memandu secara meluru. Lori berkenaan kemudiannya masuk ke laluan bertentangan sehingga mengakibatkan penunggang motosikal terbabas ke bahu jalan kerana mengelak lori tersebut. Selepas kemalangan, pemandu kenderaan tersebut tidak memberhentikan kenderaannya, sebaliknya meneruskan perjalanan manakala penunggang motosikal dipercayai telah cedera. Pihak polis bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik Kuala Pilah masih mengesan kenderaan yang terlibat. Justru pemandu kenderaan serta pemilik kamera dashcam yang merakam kemalangan tersebut dikesan tampil ke balai polis berhampiran bagi membantu siasatan. Astaghfirullahaladzim.